Hi guys, what's up? Salam HD, salam Selangor D. I'm back. No more Zeti. Ladies night dah habis. Sekarang boys night is back. Okay guys. So sekarang dah sampai dekat stadium Sultan Abdul Rahman Paroi. Untuk game malam ni lah, satu lagi big game. Dijadualkan menentang pasukan Negeri Sembilan. Lawan Selangor, skuad HPL FA. Dekat sinilah. Ni orang cakap gelanggang keramat diorang lah untuk perlawanan malam ni. So guys, malam ni skuad akhir, lepas tu tinggal separuh akhir and then akhir. Lebih kurang 3 game je lagi untuk game final. Tapi orang cakap kita fokus dulu untuk perlawanan malam ni. Kita go orang kata step by step. So jom kita pusing-pusing suasana stadium. Kita tengok suasana sekitar dan kita tengok player yang coach bawa untuk perlawanan malam ni. Jom. Something you about tonight? Obviously cup match, so do or die. Hopefully we get the win and progress to the semi-final. Come on. Thank you.
Thank you.
game first half ni saya rasa menarik lah. Daripada awal attack 1 minit tu, tak sampai 1 minit dah gol balas balik. Jadi untuk second half ni saya rasa Selangor boleh menang lah. InsyaAllah 4-1. Come on.
This is Paroi. Alhamdulillah rezeki. Walaupun kita dibolosi di minit awal, agak terkejut juga. Tapi inilah bola sepak, rezeki kita. Alhamdulillah. Terima kasih kepada fan yang datang. Teruskan sokong pasukan Selangor. Ayo Selangor. Terima kasih merah. Merah kuning, pantang menyerah. Akhir. Abang-abang. Alhamdulillah. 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 Dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah syukur. Terima kasih semua yang support. Terus mendoakan kami. Okay guys, tamat sudah masa penuh perlawanan. Alhamdulillah satu lagi kemenangan. Tapi tak dapat 3 poin, tapi kita dapat pergi semi final ataupun separuh akhir. Alhamdulillah lah. 3-1, satu gol daripada Muhairi dan dua daripada Yohanri Orozco. Ni first goal lah. First time lah Orozco score untuk Selangor FC. So kita akan ke semi final sama ada lawan JDT ataupun lawan Penang. Tapi mungkin JDT lah kot kan. So tak tahu date lagi, nanti kita orang akan update. So thank you to away fans yang travel, ramai gila, penuh lah ruangan teres untuk away fans tu kan. So next game kita akan lawan PDRM 3 hari bulan tak silap saya, dekat Stadium BPJ. So kita jumpa kat Stadium BPJ, tapi kita akan main sebagai pasukan away. So kita jumpa next game, pada fans yang travel, kita jumpa kat Stadium BPJ, travel elok-elok. Good night guys, kita pergi semi final. Salam 3-1 dari Paroi. Banyak kata pun tak tahu lah. Banyak lah elok ni. Assalamualaikum kepada semua. Saya berterima kasih kepada Selangor FC yang menjaga saya selama 4 tahun, 2019 sampai sekarang. Alhamdulillah, the best management orang cakap saya jumpa lah Selangor FC. Dan saya mendoakan semoga Selangor FC terus melangkah lebih jauh dan capai target apa yang diingin, insyaAllah. See you where I see you. Drum, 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 drum.